Bukan main pergi senyum-senyum. Sedap dia? Nampaklah betul sekarang kau hidup penuh dengan buka cerita. Senyum sampai telinga, caption semua manis. Dunia seolah-olah milik kau berdua. Tapi kawan, aku cuma nak cakap kau satu benda je. Cinta yang terlalu indah permulaannya selalunya yang paling cepat hancur bila diuji. Kau tengah mabuk cinta aku rasa. Rasa sayang tapi lupa diri. Lupa siapa yang dulu tenangkan kau bila hati kau rabak. Dulu kau menangis kononnya dah serik, tapi sekarang ulang bab yang sama, cuma dengan watak yang berbeza. Kadang aku pun tengok kau ni, bukan sebab jatuh cinta pun, tapi jatuh bodoh dalam cinta. Sebab bila dah suka, semua salah orang kau butakan, semua amaran orang kau pekakkan. Kau panggil itu cinta, tapi hakikatnya kau tengah gadaikan kewarasan kau. Cinta yang betul bukan buat kita lupa diri tau, tapi buat kita jadi tenang. Tapi kau sekarang asyik jaga hati orang sampai hati kau sendiri biar berdarah. Jangan nanti dah kena tinggal baru nak sedar kawan. Yang semua janji sampai mati itu cuma skrip murah untuk dapat perhatian. Jangan tunggu luka baru nak belajar beza antara kasih dan kebiasaan, antara sayang dan ketagihan. Sebab kadang bukan cinta yang buat kita bahagia, tapi kemampuan untuk berhenti sebelum cinta itu membunuh kita perlahan. Kau dengar cakap aku. Hati-hati dengan cinta-cinta yang bukan sebenarnya cinta untuk kau.